So, untuk isu yang berhormat Kuala Krai tentanglah konsep konsert, ya, saya di sini hanya nak bagi sedikit ulasan bahawa saya rasa PMX sebagailah seorang manusia juga tak salah untuk beliau adalah singer-singer, penyanyi-penyanyi yang beliau gemari dan sukai. Jadi saya rasa satu video ataupun satu ucapan yang tidak melebihi 3 minit tidak akan bawa apa-apa kesan buruk ataupun kesan negatif. Jadi sebagai seorang manusia, saya percaya bahawa banyak yang duduk dalam dewan ini juga ada penyanyi ataupun artis yang berhormat, gemari, sukai ataupun sokongi. Jadi biarlah, janganlah kita terlalu politikkan industri muzik, industri filem. Biarlah industri kreatif ini teruslah berkembang dan juga membawa nama Malaysia ke besara dunia.